This is the Sharia. Okay, let's see what we have in here. Entrance, we go upstairs. And there's a villa inside. Okay, this is the common kitchen. Hi. This is Villa Bougainvillea, where we'll be spend one whole night here. Hi Muhammad. Hi. Wow, ada apa kat sini? Okay. Oh, ada veranda. So, from the veranda, kita boleh tengok pool, infinity pool. Sekejap lagi budak-budak nak mandi kat sini. Wah, pemandangannya cantik. Malam sekejap lagi, dekat veranda bawah tu, kita akan berbarbecue. Okay, tu ada barbecue pit. Okay, ini beranda belakang. Oh, ada jalan keluar. Boleh turun bawah. Turun bawah, boleh pergi beranda bawah. Tak sabar nak mandi tu. Ah, ni kita tengok toilet. Toilet dia macam butik punya. Ada pokok. Ada. Oh, dia macam terbenam macam dekat liang lahat dah. Dia punya bathtub. Okey, cantik. Cantik. Kayu. Oh, kayu pecah dekat toilet tu. Okey. So villa ni dia ada bilik, ada toilet, ada veranda yang cantik. Lepas tu dia ada kitchen. Okay, dia ada mini kitchen. Kat sini ada semua facility. Ada air panas, ada stove. Okay, kita boleh bawa barbecue sendiri. Ada fridge. Tapi kalau kita nak masak skill yang besar, dia ada common kitchen. Dia sedia dekat luar. Okay, that one is common kitchen. Dia kawasan terbuka. Dan situ ada swimming pelusang. So this is, what is this place? The Sharia.